ni? Kita nak pergi PD hari ni. Tengok siapa drive. Oma. Kena parak. Kita baru nak gerak. Alamak, aku je tak payah. Kita nanti kat Kiel sekarang. Ikut jalan, okay. Ikut jalan belakang kan. Okay. Estimated time lebih kurang sejam lebih kot. 11.50 tadi. Sebab kita orang nak pergi lunch dulu dekat kedai apa, warung salai. Warung salai apa benda tak? Tak tahulah. Ikut apa ni? Siapa cari? Member kita orang Ika. Ikut GPS warung salai. Lepas tu ada group lagi satu. Dia orang dah sampai dah dekat sana. Tapi dia orang ni, dia orang pergi ke rumah terbalik apa benda tak? So kita orang gerak lambat. Saya jumpa kat sana je. Okay, bye. See you later, bye. Alhamdulillah, kita orang dah sampai dekat warung salai. First stop untuk lunch. Tapi the rest of the guys tu tak sampai lagi kot. Oh. Kita orang tersilap cawangan. So kena pergi yang batu 5. Ni batu 1. Okay, ni baru betul cawangannya. Di batu 5. Ha ha ha. Oh, ada botol-botol ah. Baco botol-botol. Alright. Tak saya. Oh, ada. Okey, okey. So ini menu dia. Kau makan apa? Aku rasa aku nak ni, aku nak daging dengan perut salai. Kau tetel. Tetel tu lemak. Lemak-lemak daging. Lemak-lemak tetel. Bodoh. So kau apa? Ayam kau salai. Aku nak daging dengan perut salai. Daging perut eh? Haa, daging perut. Sup kosong tu apa? Ni apa? Ayam kampung. That one is? Perut, yes. Aku punya. Haa, sekali. That one is? Tetel. Oh, ni chef punya panas. Alright, kasih. Haa, nasi set. So dia punya set, kita ambil yang nasi set ulam. Set ulam. Dia ada inilah ulam-ulam kobis, timun dengan telur masin. Aku punya daging salai dengan perut salai. And then Syah ambil tetel lah, sampai dah tetel. Barak punya ayam kampung salai. Apa dia? Tetel. Oh. Manis lagi. Right. Sedap. Sedap, masam, semua pedas. Pedas. Di sana tengah makan juga. Meja sebelah tak habis. So dia bagi kita orang makan. Kalau lauma, what's this? Grilled fish. Grilled. Okay, alhamdulillah kita dah sampai dekat Thais. How to pronounce it? Thaisel. Besar tak pool dia? Wah, besar juga. Besar juga pool dia. Kan? Nice. Kita ada Leona di sini. Hi you all. Jijik pula aku dengar. Ini bukan Leona. Yang tanya. Kita sudah berada di Partition. Tadi Ika. Hello. Ada macam sini dulu. Kau memang betul ke? Ha, tak akan berbual. Every day lah. Every day lah.
Bilik dah ready bila masuk. Fatin? Belum. Belum lagi. Apa ni, dia kata kalau kau nak main yang banana boat apa benda semua tu, register kat bawah. Dekat banana, dia punya banana ni tak boleh lah. Bodoh. Tak ada, aku takut. Gadis-gadis pantai. Leona in the gang. Fazura. Fazura. Bukan Aisyah yang ambil. Leona punya ni eh. Kita punya room dekat 5-4-1. 541, Syaz punya dekat 543. Ha? 5? 5 tu level 5 lah. 5, 4, 3. 543 ni bilik kau. Sebelah-sebelah je. Berjiran. Di tengah. Okay, bye. Bye, Daris. Bye. See you later. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah. Garden view. Ho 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 ho. Okay. Tengok apanya. Garden apa? Nampak atap sahaja. Okay, room tu sekejap. Ni toilet dia. Oh, spacious juga. And then Barak tengah check jarak sebab nak jamak. Okay, this is the room lah. Deluxe room apa? View garden tapi tak ada lah garden sangat. Hmm? Berapa km? 92. Ah, okay lah, boleh lah jamak. So, dia duduk kat situ sebab aku nak ambil room dulu. Okay, ni bilik dia. Bilik untuk semalam. Alrighty. Ini view kita orang dekat balcony ni. Let's go mandi kolam. Kena mandi kat sini ke? Ni water sports kalau korang nak main lah. ATV pun ada juga. Tu oh, yang di dalam 2.4. Tak berani aku. 2.5. Panas gila tapi best sebab air dia macam sejuk sikit kan. Duduk bawah shade ni. Panas. Gelap buka macam buat lighting. Kita orang tengah air ni dah lebih mantan. Kuaci bersama tak sama pun. Siapa tu punya apa? Yona. Hmm. Right. This one, this is your tower, right? Ni mami mami beli. Tapi nak mami beli ni. Mami. Ada buat family challenge.
So Chef dengan anak dia dengan anak-anak Fatin. Okey, kalau tak ada kita teruskan dengan yang kita. Satu, go. Oops, tak apa-apa, cuba lagi, cuba lagi. Okey, ready dulu, lepas tu go. Ready, go. Yeay. Satu lagi, satu lagi. Okay, the last one. Okay, ready. And go. Okay, go. Hello. Zumba dekat depan pool. Daris, jom kita nak pergi pantai. So kita nak pergi dekat pantai. Malam mesti cantik kan? Malam mesti cantik, dia macam ada lampu ni. Daris, there with Moise. Dah, go. RM25 je. Nice. Best juga pantai dia bersih. Okay tak? Best tak laut dia? Laut dia rasa masin. Masin gila. Alright, enjoy. What are you guys doing? Huh? Buat apa? I think some living creature just beat. Apa dia? I think some living, like an insect just beat. Huh? Beat you? Where? In the food. I don't know. Tak ada, tak pakai slipper? Dia tak pakai kasut? Tengok. Itch, gatal tak? Tadi sakit. Ya. Yeah. Huh? Selfie. Kau tekan apa tu? Apa dia? Apa? Apa dia? Siapa ni? Mana? Just now I'm a big swimmer. Big swimmer? Mana pada sila kan? Uncle Omar, see? It's golden, right? Oh, nice. Kami di restoran Yacht. So kita nak dinner dekat sini. Jom. Fashion. Akak ada booking. Ha, ada Ika. Ika. Alright, betul. Thank you. Kenapa mengantuk dah? Saya perut. Jadi, kalau kan, kalian nasib hari.
Grilled chicken dengan mee kun Singapore. Barat pun sama juga, Daris pun sama juga, and the rest dah makan menu masing-masing. Ya, yeah, ini dia Tuan Tanah. Makan Eka. Tengok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Chef. Happy birthday to you. Hello. Kenapa nak beli? Buat sendiri ya. Rumah. Semalam buat. Macam apa? Bentat. Tak ada lah. Brownies. Kalau buat apa pun mesti menjadi punya. Tak tahulah, aku main try. Thank you. Kelas tak? Jadi pun kena makan. Bentat tu ke video kelas. Welcome. Hari birthday dia Isnin lepas. Jumaat lepas. Ya. Eh, 12 bulan ni. Bye. Okay dah. Content. Hey, can we see the beach if it's not close? Okay, jom. Kalau pagi pun masih lagi cantik. Tak sama. Itu masih boleh lipat. Charlie pun lagi besar ke? You, Charlie. Charlie tu. Dia gigit ke? Tak kena ni. Tepik kan? Ni, bunuh. Jangan biarkan hidup. Bukan nanti lagi ramai ke? Kenapa kalau bunuh dia lagi ramai? Dah, don't go near the... Ini lah. Tepik lah. Jangan sentuh tau. Don't touch. Aku berjaya habiskan satu bungkus kuaci sebelum tidur. Galit weh makan benda lah ni. Macam tak boleh berhenti. Okay, jom tengok dia punya buffet spread dia. This is my favorite section. Then kita ada nasi lemak dan lain-lain. Dia ada, oh ni ada daging beef string. Wah, nice. Ada bubur. Dan apa lagi? Ini pastry bread semua kat sini. Favorite. Sini dah ada cereal. Oh ni. And fruit section. This is my breakfast. Croissant, lepas tu ada beef ni, and then cheese. Hello. Ada nasi lemak. Hello. Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Tu, ha, tepi. Oh, dia bawa aku. Then nasi lemak, the fruits, and then Instagram lah. Bodoh. Masa dia kan suara itu macam kena lambat lah. And then ada mie and rendang. Teh tarik. Aku punya kopi dengan apple juice. Jom, bismillah.
aku suka macam ni. Ya, meja ni dah penuh ya. Makan buah je. Ah, sudah langkah. Fatin tak jauh sana. Terpisah. Agak-agak. Siapa mak video? Chef yang kelima. Ika baru dah. Ika ambil tu. Presentation dia. Plating dia kan. Baru sendiri makan. Ya, ha, gosip apa ni? Nampak kan masa tua aku macam mana dia orang suapkan makanan. Dah nampak masa depan. Hotel besar ni kan. Yes. Remember last night we sneak into the beach? Yes. But got small insects, right? Got small insects. Charlie. Kita jalan-jalan dekat beach lepas habis breakfast. Hotel ni best bagi aku sebab dia punya pool dia besar. Besar gila. Lepas tu banyak dia punya kedalaman dia kan. Ada 2.5 yang paling dalam belah hujung tu. Parti yang ni nampak ni 2 meter. Sana tu 1.8 kalau tak silap. Sini 1.5. Yang tu kids area tu 1 meter. So best lah. Bagi aku antara hotel yang best sebab pool dia besar. Ni Barat kan rajin pergi fishing. Barat kan rajin pergi memancing. Tak kan. Boleh dia pergi joran. Lepas tu tempat yang bagalang-lang ke. Dia bukan tempat macam ni yang ada banyak ikan. Tu tersadai. Oh, dia pun ada karaoke. Tapi jauh di situ lah. Jauh daripada. Apa ATV malah lah aku. Tak, lepas ni lah. Oh, lepas ni. Pada check out tu. Sekejap, 10 minit. Rasa-rasa. RM10 eh? Dia ambil package. Kalau tak nak ambil package, 30 minit. 70 ringgit. Ni apa? Rabbit? Gerak pun kan? Tak. Bukan kan dia telah bangun. Katak ada, katak. Ada binatang. Mana binatangnya? Serius lah, tak, mana rabbit yang betul? Dah ada kot, dah dalam tu. Tu add macam makanan kau. We menjelma waktu malam. Oh. Kami menjelma dan bersinar pada waktu malam. Kuntilanak? Oh, burung ada. Hello. Oh, dia ada apa? Oh, baji. Macam baji kat rumah aku dulu. Oh, arnab dia dah dalam ni. Tak nampak. Hello. Tak ada rabbit, tak ada. Rabbit kat dalam. Masih tidur lagi. Oh, dekat sini pun ada arcade. Untuk kids. This one is. Wah, Lego room kot.
Satu room. Oh, ada playroom. Di situ. And then dia ada, inilah for kids. Kat sini ada dia juga. Okay, kita orang nak pergi swimming. Balik bilik sekejap, tukar baju dan turun semula. Sekarang baru pukul 9, so like man swimming dah sejam lebih macam tu, boleh balik lah. Genap sejam dalam kolam. Sejam, sejam. Fatin dengan nak siap-siap kan. Yelah, dah keluar. Barak masih lagi gigih berenang di mana ni? Dekat, oh tu sana tak nampak. Tu. Dah, kita orang dah check out. Jom. So, oopsie. Alright. So, nak lunch? Lapar? Ya, lapar. Lagi-lagi kita baru-baru tidur. Jijik. Tidur, kita. Kita sejam lebih. Ada cel, tak ada. Buat-buat sendiri je. Makan? Lapar? Lunch. Ya. Dekat lobby ni dia ada petting zoo. Nampak comel gila burung ni. Boleh pegang macam ni ke? Boleh pegang. Nak pegang? Wah. Sekejap aku ambil gambar. Kesimpulannya, hotel ni best way kalau nak bawa family kan. Yang ada anak kecil, pulih pun besar gila. Next time aku akan datang sini kalau macam nak pergi staycation ke, weekend getaway ke, yang dekat-dekat kan, dekat LAPD dalam sejam, sejam lebih je daripada cyber. Not bad lah. Bukan not bad, best. Dia punya hotel dia best, banyak aktiviti boleh buat. Kita orang dah check out and then maybe nak pergi berhenti makan kot, lunch tak tahu kat mana. Restoran Rezeki, aku tak tahu Rezeki kat mana tu. Tunggu siapa? Kita nak gerak ke apa? Sekarang. Dah, aku dah check out dah. Jom. Let's go. Aku ikut korang lah kat, atau Wiz. Dekat tak? Kau nak drive? Kau tahu tempat dia? Okay, jom. Kunci pada kau kan? Kunci kita? Alright. Content creator. Content creator. Kita berhenti makan di Rezeki. Restoran Rezeki. Apa tak? Barat lapar. Dia akan ambil banyak. Dia nak makan masakan Melayu ke? Macam sial. So, lauk-lauk dia macam banyak juga. Okay lah, nak ambil lauk. Ni lah, ni ni. Saya ada punya, saya nak air, ais tak limau. So, apa di kenkeli, masak lemak, ada rebung. Tak tahu ni pun apa, pucuk batu kot. Pucuk ubi. Semua sambal aku ambil, tempoyak lah. Thank you.
cencalu, budu dan cili api. Dan harganya ialah 8.5 je. Wah, 8.5 dengan 3 ringgit. Ha. 8.5. Mak tak tahu, mak dengan siap kengsom. Ha. Aku nak ambil kengsom tadi macam, tapi dah berhenti ni. Nanti nak ambil kengsom. Lagi aku geli lah sini. Dah tu. Jadi tak barak. Berhenti sekejap kat sini untuk balik. Satu longgok ni RM10. Yang ni isi merah. Yang kuning tu isi putih. Dia kurang manis, dia macam-macam masa-masa manis. Yang tu RM20 kot sebab tu yang besar. Kita beli yang ni je. Okay. Ambil lah. Kita berhenti dekat area apa? Kota warisan ni. Dan kita beli durian juga. Sekilo RM10. Eh, durian pula rambutan. Pak otak aku dah kelain. Kita dah habis makan durian. Durian baru-baru sampai. Tu dia. Alright. Okay, thank you so much, Sesh. Sesh. Wala Sesh. Jumpa lagi. Trip akan datang insya-Allah. Okay, thank you barang eh. Bye. Bye. Assalamualaikum. Bye-bye, Daris. Dah terbongkang dah. Bye. Bye-bye.